Tiga pasukan telah berjaya mara ke pusingan akhir. Kini, siapa bakal mengatasi kesemua pesaing dan meneruskan rentak menuju Road to Gold? Undi pasukan kegemaran anda di sini. Sertai Zizan Razak dan tiga juri istimewa. Let the final battle begin! Saksikan pertembungan akhir Battleground Malaysia. Jumaat 9 malam, siaran langsung di saluran berikut dan Astro Go.